Tumiki Castro. Connect station? Perkongsian gadis ini tentang pengalamannya bercakap bahasa Urdu sewaktu bertugas di pusat pemberian vaksin menarik perhatian ramai. Malah, dikatakan warga Pakistan dan Bangladesh yang bertemu dengannya agak terkejut dengan kebolehannya berbahasa Urdu. Berikut antara respon daripada netizen. Tumiki Kaskoro. Connect station? Tumar shari bolo. Bolo? Balo. Balo. Okay. Next station. Yes. Apka kam kya hai? Aircon. Pipeline. Aircon. Kya tum bimar ho? Agle counter par jao.